Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Fatimi Inshira binti Muhammad Fadli. Dan saya Muhammad Amsyar bin Muhammad Fadli. Kami pasukan STEM Talent Show dari Sekolah Kebangsaan Jeka Pusat 2. Kami akan menjalankan satu eksperimen untuk mengkaji hubungan antara kuantiti soda bikarbonat dengan saiz balon. Bahan-bahan yang diperlukan ialah 2 botol plastik, cuka, 2 biji balon, soda bikarbonat, sudu plastik dan corong. Kakak, sebelum jalan ke eksperimen, kita kena tentukan boleh ubah dulu kan? Boleh tak kakak terangkan 3 boleh ubah dalam penyiasatan ini? Boleh. Pemboleh ubah yang dimalarkan ialah isi padu cuka. Pemboleh ubah yang dimanipulasi ialah kuantiti soda bikarbonat. Manakala pemboleh ubah bergerak balas ialah saiz balon. Sekarang giliran saya untuk menyatakan hipotesis bagi penyiasatan ini. Semakin bertambah kuantiti soda bikarbonat, semakin bertambah saiz balon. Ini bermakna jika kuantiti soda bikarbonat bertambah, maka saiz balon bertambah. Ya, betul tu. Jom kita mulakan. Jom. Masukkan 100 ml cuka ke dalam setiap botol. Masukkan 1 sudu soda bikarbonat ke dalam balon A. Masukkan 2 sudu soda bikarbonat ke dalam balon B. Kemudian letakkan balon tersebut pada mulut botol. Kakak, boleh tak kakak tolong letakkan balon pada mulut botol? Boleh. Amsyar, tolong pegang botol ini. Okey. Tibalah masa yang ditunggu-tunggu. Jom kita angkat balon ini dan biarkan soda bikarbonat bercampur dengan cuka. Jom! Wah, hebatnya! Balon B lebih besar berbanding A. Mengapa balon B lebih besar, kakak? Ini kerana jumlah udara yang dibebaskan ke dalam balon B lebih banyak berbanding A. Dengan itu, maka hipotesis kita diterima. Kesimpulannya, semakin bertambah kuantiti soda bikarbonat, semakin bertambah saiz balon. Kawan-kawan di rumah pun boleh cuba tau. Selamat mencuba. Bye-bye.